Okay, apa dia ubahan? Ubahan tu ialah, dia kata ubahan ni ialah contohlah kan. Contoh kalau kita nak buat kek. Kalau kita nak buat kek, kita buat kek kan. Okay, kita nak guna Kenapa dua, cikgu? tak kisahlah, dua cawan tepung. Dua cawan tepung, satu cawan gula. Okay, dua cawan tepung tambah satu cawan gula kan. Tapi macam mana kalau kita nak buat empat cawan tepung? Mestilah gula pun berubah kan? Gula jadi berapa cawan? Berapa cawan? Dua dua cawan cawan. Gula. Jadi itulah dia ubahan. Kalau satu nilainya berubah, nilai yang satu lagi pun akan berubah. Berubah. Jadi kita nak carilah. Kita nak cari nilai yang berubah bila nilai yang satu lagi berubah. Itu yang nama dia ubahan. Okay? So ubahan ni, ubahan langsung ni ialah maksudnya seorang lagi ni siapa ni? Balkis Damia ni siapa? Kakak adik, kakak adik. Sekejap, saya salah. Kakak Damia. Salah. So, tak payah masuk eh? Tak ada. Okay. So, ubahan langsung tadi ialah untuk kita terangkan perkaitan antara pemboleh ubah ataupun jadilah pemboleh ubah X dengan pemboleh ubah Y contohnya. Okay. Dalam apa-apa keadaan lah. Okey, kalau satu pemboleh ubah ni katalah tepung ni tadi meningkat, pemboleh ubah satu lagi gula pun akan meningkat. Tapi kalau tepung ni kita kurangkan, gula pun kita mesti kurangkan. Nanti manis jadi kek kita kan? Itu maksudnya ubahan. Okey, macam ni kita nak tulis cara nak tulis ubahan tu. Contohnya, katalah tepung tadi ialah Y. Kita tulis Y berubah secara langsung dengan X. Dengan 5 kali X. Katalah macam tu kan. Maksudnya Y berubah secara langsung dengan 5 kali X. Macam ni kita nak tulis dalam bentuk ayat matematik. 5 berubah secara langsung dengan 5 pula. Salah. Y berubah secara langsung dengan 5 kali X. Ini tanda macam, tak nampak eh? Nampak tak? Tak tanda nampak, Ego. Ni nampak tak? Tak nampak. Tak nampak juga. Atas lagi. Apa yang nampak ni? Y batu ikan 5X. Nampak tak? Nampak kan? Okey, yang macam ribut ni. Yang macam ribut ni ialah simbol berubah secara langsung. Maksudnya, tak payahlah tulis panjang ni. Kita dah gantikan ya, dengan. Saya nak salin sekejap. Saya salin nanti kita bagi. Saya rajin. Jadi tadi ayat matematik dia Y berubah secara langsung dengan 5 kali X. Kita dah tukar kepada ayat matematik dia ialah Y simbol berubah secara langsung dengan 5 kali X. Ni simbol macam ikan ni kan? Dia kata ikan tadi kan? Okey, jadi macam tu. Tapi bila kita nak kira, macam ni kita nak kira ada simbol ikan tu. Tak pernah jumpa kan? Dalam kereta pun tak ada simbol ikan kan? Okey, jadi macam ni kita nak tukarkan simbol ikan ni kepada sama dengan. Okey, bila kita tukarkan kepada sama dengan, dia akan ada satu pemalar K. Pemalar tu apa? Nilai lah. Nanti kita akan cari nilai K tu. So, dia akan jadi K kat sini ada 5X kat belakang. Okey. So, sekarang ni kita nak tengok, kita nak tukar, dah tukar kepada tulisan matematik ni. Lepas tu kita tukar kepada persamaan matematik, barulah kita boleh selesaikan cerita dia. Okey, contoh. Kat sini sampai sini faham tak? Faham tak sampai sini? Kalau cikgu bagi satu ayat lain pula, contohlah kan. Okey, contoh dia Y berubah secara langsung dengan X kuasa 2 tambah 8. Okey, macam mana kita nak tulis tadi? Cara tulis tadi. Y berubah secara bentuk ikan. X kuasa 2 tambah 8. Nah, macam tu lah cara kita tulis. Boleh? Boleh ke tak? Boleh ke boleh? Boleh.
Okey, kalau Y, kalau cikgu tak tunjukkan apa ni, dia punya ayat simbol matematik ni, kalau dalam bentuk ayat saja, Y berubah secara langsung dengan punca kuasa 3 X. Macam mana nak tulis tu? Y berubah secara langsung dengan punca kuasa 3 X. Macam mana tulis punca kuasa 3 X? Kuasa 3. X punca kuasa 3. Punca kuasa 3 X. Jadi X punca kuasa 3. Macam tu. Oh, yeah. Boleh tak? Boleh ke boleh? Boleh. Boleh kan? Okey, satu lagi. Cabut lah. Boleh ke boleh? Macam mana tu? Maksudnya tak boleh. Tak boleh. Takkan ada tak boleh. Sekejap. Okey, satu lagi. Itu satu lagi. Y berubah secara langsung dengan kuasa 2X. Kuasa 2X. Jadi macam mana? Y ikan langsung reverse ikan dengan kuasa 2X. X kuasa 2. Bagus. Pandai. Faham tak? Faham. Faham kan? Okey, satu lagi. Bagi yang mencabar-mencabar asyik. Ada tak yang mencabar? Okey, satu lagi last ya. Y. Tak nampak cikgu. Tak nampak kan? Dah. Berubah secara langsung dengan X tolak 2 kemudian dibahagi dengan 3. Jadi Y berubah secara langsung dengan tolak 2 dengan X tolak 2 bagi dibahagi dengan 3. Macam tu. Boleh? Boleh. Cikgu saya tak nampak. Cikgu apa sikit. Nampak lagi? Goyang pula. Saya faham. Faham? Ya, faham. Okay. Bagus. Kalau dah faham, bagus. Cikgu saya tak faham dah yang ni. Yang mana? Cikgu, Awi yang tak faham. Yang X tolak 2. Aku faham malah nak berani. Bagi 3. Ni. Dia kata berubah secara langsung. Berubah secara langsung ni ikan kan? Ikan dengan X tolak 2. Kemudian bahagi dengan 3. Bahagi 3. Per 3. Okey. Macam tu. Jadi tu bacalah ayat tu satu-satu. Buku teks tak dapat kan? Nanti bila dapat buku teks, bolehlah kita guna buku teks. Baik, cikgu. Okey. Tengok ada tak ayat lain yang lebih best-best sikit. Okay, tak payahlah. Teruskan je lah. Okey, next. Ni dah faham ya maksud dia tu? Faham. Okey, dari cikgu kata tadi, bila berubah secara langsung ni kan dia ada ikan tu. Bila kita nak tukarkan ikan ni jadi sama dengan, bila kita nak tukarkan ikan tu jadi sama dengan, kita akan tambah 1 pemalar K. Lepas tu tulis balik yang lain tadi. X tolak 2 bahagi 3. Ini pun sama. Okey. Y ikan dah jadi sama dengan, kita ada 1 pemalar K, X kuasa 2. Baru kita boleh selesaikan nanti. Okey, nilai cikgu bagi ya. Ni cikgu buka. Nampak ya? Okey, soalan dia ialah diberi
tapi berubah secara langsung dengan Q dan P sama dengan 36 apabila Q sama dengan 12. Macam mana tu? Diberi P berubah secara langsung dengan Q dan P sama sama dengan 36 apabila Q ialah 12. Okey, mula-mula sekali kita tukar, kita tuliskan dulu, ungkapkan dulu apa yang dia cakap ni. P berubah secara langsung dengan Q. Okey, tadi macam mana kita buat tadi? P berubah secara langsung dengan Q. Betul tak? P berubah secara langsung dengan Q. Lepas tu tadi kita nak tukarkan, nak selesaikan simbol berubah secara langsung ni, kita tukarkan kepada sama dengan, mesti tambah K kat depan. Betul tak? K kat depan. Okey, lepas tu dia bagi nilai P 36. Masukkan P 36. Sama dengan K, Q dia 12. Jadi kita boleh cari nilai K. Macam mana cari nilai K? Ini jadi 12K kan? 36 sama dengan 12K. Jadi K ialah 36 bahagi 12. Berapa 36 bahagi 12? 36 bahagi 12 ialah 36 bahagi 12 ialah 3. Okey. So bila dapat 3, masukkan kembali dalam ni. Jadi P sama dengan 3Q. So kita dah ungkapkan P dalam sebutan X. P dalam sebutan Q. P dalam sebutan Q Okey, so kita dah ungkapkan. Soalan dia yang pertama tadi diberikan, ini soalan A. Ungkapkan P dalam sebutan Q. Okey, so kita dah ungkapkan. Kita dah ungkapkan P dalam sebutan Q. Lepas tu, dia suruh cari, kita dekat sini B. Hitung nilai P bila Q 18. Hitung nilai P bila Q sama dengan 18. Okey, tadi kita dah dapat dari A tadi kan? P sama dengan 3Q. So, gantikan saja. Ambil dulu P sama dengan 3Q. Jadi, bila Q 18, 3 kali dengan 18. 3 kali 18 berapa? 3 kali 18. Lepas tu 54. Jadi kita dapatlah nilai P. Boleh? Tak faham lah cikgu yang ni. Mana? Ni? Ni tak faham. Okey. Apa yang tak faham? Dia kata hitung nilai P bila Q dia 18. Tadi dari A kita dah dapat ni dah. Jadi kita gunakan di bahagian A tadi yang ni. Kita ambil ni yang dari A tu. Okay. So dari A kita dapat P sama dengan 3Q. Okay. Lepas tu dia bagi Q dia 18. Masukkan je. P sama dengan 3Q dah jadi 18. 3 kali 18. Dapatlah P dia 54. Faham. Okey. Boleh? Okey. Okay, satu lagi. Kalau dia bagi pula, itu nilai Q pula. Dia ubah kat bawah ni. Nampak tak ni? Cari Q
Bila pi sama dengan 300. Sama juga, ambil dari A tadi. Pi sama dengan 3Q tadi. Okay. Pi sama dengan 3Q. Tapi sekarang pi yang 300. Masukkan dekat sini, dekat pi 300. Okay. Lepas tu kita cari Q. Q ialah 3 buat di sini. 300 bahagi 3. So dapatlah Q dia ialah 300 bagi 3. 300 bahagi 3. 100. 100. So dapatlah Q 100. Okey. Yang penting tadi kita cari K dulu dekat bahagian A. Baru boleh jawab bahagian B, bahagian C. Okey tak? Senang tak? Sikit jugalah. Senang. Okey, kita cuba soalan satu. Ini nanti cikgu bagi salin lah, cikgu hantar dekat grup nanti eh. Jangan tengok je. Sekejap cikgu, saya nak tengok juga. Nak tengok juga? Nampak? Yang tu yang bawah tu 500 ke 300? 3. 3. 300 bagi 3 eh. Ya. Okey dah cikgu. Dah. Okey, kita tukar soalan. Cuba satu lagi. Soalan dua. Diberi W berubah secara langsung dengan punca kuasa 2V dan W sama dengan 4.2 bila V sama dengan 49. Okey, salin dia dulu. Sekejap. Dah Salin? Dah. Sekejap eh. Okey, apa dia punya ni? Okey, apa dia punya persamaan tu? W berubah secara langsung dengan punca kuasa 2V. W berubah secara langsung dengan punca kuasa 2V. Sampai situ je. Berubah secara langsung tadi ikan kan? Okay. So macam mana nak tulis tu? Okay, soalan dia ialah ungkap W dalam sebutan V. Jadi W berubah secara langsung dengan punca kuasa 2V. V punca kuasa 2. Okey. Lepas tu kita nak tukarkan sama dengan ni. Ni jadi sama dengan W. Kita tambah satu pemalah K. V punca kuasa 2. Jadi kita dah ungkapkan W dalam sebutan V. B. Oh belum. Ada lagi ni. Dia ada info lagi ni. Kes ni. Dan W sama dengan 4.2 bila V 49. Okey. Jadi kita masukkan W dia 44.2. W bawah ni 4.2 sama dengan K V dia 49 punca kuasa. 49 punca kuasa 2 berapa? 49 punca kuasa 2. Punca kuasa 2 47. 7. Okay, so dapatlah K darab dengan 7. Kita nak K sekarang. K ialah 4.2, 7 buat pergi sini jadi bahagi.
bahagi 7. Dapat nilai K ialah 4.2 bahagi 7. 0.6. 0.6. So dapat K 0.6 masuk balik dalam ni. Yang pertama tadi. Jadi persamaan dia ialah W sama dengan K dah jadi 0.6. 0.6 V punca kuasa 2. Jadi kita dah ungkap W dalam sebutan V. Boleh? Okey, soalan B. Dekat sini tu. Sini je lah eh. Cikgu ke cikgu nak saling? Okey. Tunggu jap. Soalan B kat sini eh. Okey dah cikgu. Okey, B. Nilai W bila V ialah 144. Nilai W bila V sama dengan 144. Ha, kita ambil yang tadi ni. Yang dari A ni tadi. W sama dengan 0.6 V punca kuasa 2. Masukkan saja nilai. V tu 144. W sama dengan 0.6 144 punca kuasa 2. Ha, cari dulu. 144 punca kuasa ni berapa? 144 punca kuasa 144. 12 kan? Ha, so 0.6 kali dengan 12. Dapatlah nilai W. Kali. Dapat? 7.2. So dapatlah W. 7.2. Okey, satu lagi. Soalan yang sama. Cikgu nak tulis dekat sini juga. Kat mana? Sini eh. Okey, C. Cari nilai V bila W sama dengan 9. Sama juga, ambil yang ni juga. Ni tadi, ni kan, ni dari satu kan, yang pink ni dari satu kan. Okey, ambil yang dari soalan satu tadi, yang A tadi. W sama dengan 0.6 darab V punca kuasa 2. Sekarang W dia ialah 9. 9 sama dengan 0.6 darab dengan V punca kuasa 2. Okey, macam mana nak cari V tu? Okey, kita bawa 0.6 dulu sebelah sini sebab dia nombor. V punca kuasa 2 sama dengan 9 bahagi 0.6. Okey, berapa? 9 bahagi 0.6. Dapat 15. 15 ke tu? 15. Okey, jadi V ialah, ini kita nak hilangkan punca kuasa ni, kita kuasa 2 kan, 2-2 belah. V punca kuasa 2, kuasa 2, tinggal V saja. 15 kuasa 2. 15 kuasa 2. 225. So dapatlah V tu 225. Okey tak?
Okey dah? Dah. Satu lagi. Tak boleh lama-lama. Faham tak ni? Sudah tidur dah. Faham. Okey, nombor tiga. P berubah secara langsung dengan Q kuasa tiga dan R kuasa satu per tiga. Diberi P sama dengan 5.184 bila Q sama dengan 1.2 dan R sama dengan 216. Cari nilai K. Dia suruh cari nilai K. Okey. So, kita kena keluarkan dulu dia punya persamaan kan? P berubah secara langsung. P berubah secara langsung dengan Q kuasa 3 dan R kuasa 1 per 3. R kuasa 1 per 3 ni apa? Maksudnya apa kalau R kuasa 1 per 3? R kuasa 1 per 3 ni kita boleh juga tulis dia sama dengan R punca kuasa 3. Sama juga. Okey. R kuasa 1 per 3 sama juga dengan R punca kuasa 3. Okey. Jadi macam mana tulis ni? P berubah secara langsung dengan Q kuasa 3 dan R kuasa 1 per 3. Boleh juga. Nak buat macam tu pun boleh. Nak tukar macam ni pun boleh. Okey, kalau cikgu tak tukar, cikgu ikut soalan, so tulis macam ni lah. Lepas tu, kita tukarkan ni simbol berubah secara langsung ni kepada sama dengan okay, jadi sama dengan K, Q kuasa 3, R kuasa 1 per 3. Okey, soalannya apa? Cari nilai K. Jadi bila nak cari nilai K, masukkan nilai P yang dibagi, Q yang dibagi dengan R yang dibagi. Jadi kita masukkan. P dia ialah 5.184 sama dengan K. Q dia 1.2 kuasa 3. R dia 216 kuasa 1 per 3. Okay, kira je. Kira je. 5.184 kat sini. K. Okay. 1.2 kuasa 3 sini kan, shift kuasa 3. Okey. Kita ambil nilai 1 pun boleh. Ni 1.728. Lepas tu ambil nilai yang ni pula. Punca kuasa 3 ni ataupun 216 kuasa 1 per 3. Kita dapat 6. Okey, kemudian darabkan. 1.728 darab 6. 1.728 darab 6. Dapatlah sini 10.368K. Okey. Jadi K dia 5.184 bahagi 10.368. Dapatlah nilai K. Okey, nilai K dia 5.184 bahagi 10.368. Dapat 0.5. Soalan nak nilai K. Tu berhenti kat situ lah. Kalau dia kata ungkapkan tadi, ungkapkan persamaan ni, kita gantikan K kat sini. Okey, so gantikan K kat situ dapat P sama dengan 0.5
Q kuasa 3, R kuasa 1 per 3. Itu dah pendek. Okey, boleh? Boleh ke? Aiman, okey tak Aiman? Awin, Rose? Okey, cikgu. Okey. Sorna? Okey lah, cikgu. Okey kan? Siapa? Okey, dah. Haa, okey lah tu. Cikgu, saya cikgu tak tanya. Haa, Adib. Okey. Adik saya cikgu. Adik. Cikgu pun tanya-tanya tapi saya okey je. Kan? Okey je. Kita belajar ni je. Cikgu bagi dua latihan. Cuba buat. Cikgu yang nombor tiga ni saya rasa kena cikgu kena ajar lagi sekali. Lagi sekali? Ah, tapi soalannya lain lah. Soalan lain? Ah. Okey boleh. Okey last lah. Last lah eh. Sebelum kita buat latihan. Okey cikgu. Ni dah eh? Ada. Okey, satu lagi. Atas permintaan. Empat. P berubah secara langsung dengan Q R dan kuasa 2S. Oh banyak ni. Diberi P sama dengan 1 per 3 bila Q sama dengan 1 per 5 R sama dengan 3 per 2 dan S sama dengan 1 per 3. Okey, cari nilai K. Dan satu lagi cari nilai K. Dengan persamaan lah. Okey. Haa, cara ni. P berubah secara langsung dengan Q, R dan kuasa 2S. Diberi P sama dengan 1 per 3. Bila Q sama dengan 1 per 5. R sama dengan 3 per 2. Dan S sama dengan 1 per 3. Cari nilai K. Okey, mula-mula sekali tadi kita kena tukar persamaan ni tadi. Berubah secara langsung. Ini ikan kan? Ikan. So P berubah secara langsung dengan Q, R dan kuasa 2S. S kuasa 2 lah. Haa macam tu. Boleh? Okey. Lepas tu kita nak tukarkan ikan ni jadi persamaan. P sama dengan tambahkan K kat depan. K, Q, R, S kuasa 2. Okey. Lepas tu kita nak cari nilai K ni. Cari nilai K. Gantikan semua nilai yang dia bagi ni. Diberi P sama dengan 1 per 3. Masukkan. K tak ada. Nak cari. Q sama dengan 1 per 5. R sama dengan 3 per 2. S sama dengan 1 per 3. Tapi ada kuasa 2 kat sana. Haa tekan je semua ni. Tekan ni semua berapa? Dapat. Tekan. 1 per 5 darab dengan 3 per 2 darab dengan 1 per 3 kuasa 2. So kita dapat 1 per 30. Okey. So K ialah bawa 1 per 30 ni ke sini.
1 per 3 bahagi kan? Ni darab jadi bahagi. Bahagi 1 per 30. Okay, dapatlah K dia berapa? 1 per 3, 1 per 3 bahagi 1 per 30. Berapa 10. Dapatlah K dia 10. Ni soalan A lah. Okay, soalan B, cari persamaan dia. Maksudnya, cari persamaan ni maksudnya gantikan K dekat sini. Ha, jadi P sama dengan 10 Q R S kuasa 2. Dapatlah persamaan dia. Okey tak? Okey ke? Okey. Okey Fana? Tak. Tak faham lah cikgu. Apa tak faham? Saya tak faham yang kan nak punca yang apa ni? 1 per 5 bahagi tu. Ni? Haa. 1 per 5 bahagi? Eh tak, itu darab. 1 per 5 darab 3 per 2 tu. Ni? Ini dia bagi nilai. Ini dia bagi nilai lah. Q ni dia bagi nilai Q. Masuklah 1 per 5. R dia bagi ni 3 per 2. Masuklah 3 per 2. S 1 per 3. Cikgu masuk 1 per 3. Kuasa 2. Lepas tu darab je. Darab yang punca. Apa tu yang kuasa 2 tu? Kuasa 2? Tadi cikgu dah buat tadi ni? Oh nak tekan lah ni masalahnya. Okay kurungan ni. 1 per 5. Okay semua buat dalam kurungan. 3 per 2. Kurungan lagi. 1 per 3 tutup dia kuasa 2 kan? Ni kuasa 2? Haa macam tu. Okey okey okey. Lepas tu sama dengan 1 per 30. Boleh? Boleh boleh. Haa. Okey. Nanti cikgu snap balik gambar ni, latihan ni. Lepas tu kamu buat latihan barulah. Satu, dua je cikgu bagi. Dua soalan je. Ini nanti cikgu snap. Jangan risau. Tak sempat salin, jangan risau. Okey. So cikgu nak bagi satu soalan. Homework dia yang kelima lah kan. Tadi empat, yang kelima. Cuba buat sendiri. Y berubah secara langsung dengan punca kuasa 2 X dan Z. Dan Z. Apa ni? Sebenarnya apa? Okay, cari K lah kan. Cari K bila Y sama dengan 6. X sama dengan 0.64. Z sama dengan 5. Okay, cari nilai K. Satu lagi. Y berubah secara langsung dengan X dan kuasa 2Z. Cari K bila sama juga Y sama dengan 6, X sama dengan 0.64 dan Z sama dengan 5. Okay, dua soalan je. Cuba buat dulu lah. Buat, kalau tak faham tanya dalam grup.